seterusnya. Okey, hari ni kita ada buat sedikit wiring, iaitu kabel plug. Hari ni kita buat kerja dekat Kaduk Academy. Kaduk Academy akan dibuka tingkat 2 pula sekarang ni. Ni. Jadi sekarang saya tengah siapkan wiring, lampu dah kita pasang. Dan sekarang ni kita nak tambah plug lagi. Soket 3 pin. Okey, oleh kerana soket 3 pin yang dia nak pakai ni banyak, jadi sebaiknya saya buat wiring jenis ring. Wiring jenis ring ni dia banyak memakai wire sebab dia pergi dan ulang balik semula. Jadi sekarang ni laluan kita agak panjang sikit. Kita pakai surface pipe. Kita pakai UPVC putih ni. Kita tarik dari DB ni melalui sini dan seterusnya ke sini. Dan matikan di tiang ni. Okey. Di tiang ni saja kita akan letak lebih kurang dalam 6 soket. Okey, 6 soket ni kita buat pakai ring segala buat. Kita potong dulu dari sini, cukup kita letak dia punya clamp dulu. Dan seterusnya barulah selesai clamp, barulah kita masukkan wire dan masukkan dalam pipe. Siapkan kerja-kerja piping, pengukuran. Ui, cukup jauh ni. Ke bawah, ke tepi tingkap. Lepas tu menyambung plug di sini. 1 kaki dari aras lantai. 6 plug kat sini. Sekarang kita nak buat pengukuran wire kabel pula. Setengah hari juga punya kerja. Punya dah jauh. Sekarang kita tarik kabel pula. Lepas siap dia punya piping. Okey, kita sebab oleh kerana kabel ni panjang, kita tarik dari tengah lah. Kita ambil dari sini tempat kita. Sini separuh menghala ke DB dan separuh lagi menghala ke soket outlet. Semua 6. Jadi biar oleh kerana kita buat ring circuit, jadi kabel semua kita kena tarik 6 kabel. 1 ke soket, 3 ke soket, 3 lagi ulang balik. Okey. Kalau tak faham nanti saya akan tunjukkan dekat studio nanti. Ini agak panjang ya. Ini dalam 120 kaki. Setengah hari buat pipe saja. Okey, sekarang kita
sebelah satu bahagian kita sudah siap masukkan di dalam piping. Okey, tengok ya. Dah masuk dalam piping semua, menghala ke DB ya. Menghala ke DB. Okey. Dah siap menghala ke DB. Okey, kita dah masuk dalam ni semua. Okey, cuma kita belum masukkan fuse lagi. RCCB. So sekarang okey, second part kita nak masuk sebelah lagi, menghala ke soket outlet yang kita buat 6 ni. Okey. Sekarang kita boleh mula masukkan dalam.
32mm untuk letak gelang. Dia ada kosong satu ni, kita just masukkan je. Okey. Dan kita ambil satu ni. Potong. Kita pastikan dah tutup main switch ni. Okey, kita akan check continuity ya. Okey. Tak ada . Kebiasaan ni kadang-kadang ada api, tanda kita tersilap loop Okey, kita check juga tak ada. Okey. Okey, cantik. Pun tak ada. Pun tak ada. Sebelah sini pun sama. Tak ada. Okey. Neutral tak ada. Pun tak ada. Neutral tak ada. Tak ada. Yes. Kita lihat sebelah sini ya, sudah fix pasang Okey. Bagus, ada continuity. Okey, kita pakai jenis ada lampu. Ya. Pasti ada sirim. ST Suruhanjaya Tenaga.